yang mana mental kita tak sihat oleh kerana kita sentiasa berada dalam mood yang tak baik, kita tak nak berjumpa dengan orang dan antara salah satu sebabnya eh, kalau kita nak tengok mereka yang ada mental tak sihat ini uh, turun berat badannya sekejap hmm. naik sekejap turun hmm. dan ada pelbagai tanda-tanda lagi. Dan baru-baru uh, ini kita terkejut bagaimana seorang anak boleh membunuh kedua uh, ibu bapanya ya yang sebelum itu mereka baik-baik saja, mereka berbincang soal agama dan ketuhanan tetapi ia berakhir dengan kematian kedua orang tuanya apabila dia dia membunuh uh, kedua-duanya dan mungkinkah ini berlaku akibat masalah mental yang tidak disedari? Untuk kita mengupas topik ini, kami bersama dengan Profesor Madia Dr. Muhammad Muhsin Ahmad Zahari pakar perundingkanan psikiatri Universiti Malaya. Terima kasih kerana bersama dengan Bulletin FM. Macam mana agaknya seseorang itu boleh mengetahui kalau dirinya mempunyai simptom ataupun sedang merana akibat masalah mental, Doktor? Jadi, berkenaan dengan seseorang yang mengalami penyakit atau gangguan mental lah yang tak sedar dia ada gangguan tersebut mm -hmm. ha, Memang benda ni agak uh, biasa ditemui lah kami pun uh, Biasa juga tengok di kalangan pesakit Jadi sat, memang satu cabaran lah Memang satu fenomena yang um, biasa Jenis-jenis uh, penyakit ni dia ada banyak lah Jadi setengah jadi dari, daripada penyakit ini memang dia tak ada merasakan dia ni sakit hmm. individu tersebut terutama hmm. yang kita katakan mengalami gangguan seperti halusinasi dia ada dengar sesuatu suara halus suara gaib ataupun dia tak dia nampak sesuatu orang lain tak nampak jadi apa yang dilalui oleh individu ni memang dia seperti seolah-olah betul. Mm -mm. Maksudnya suara dia dengar tu suara betul. Macam kita bercakap, mm -mm. Aa, jadi itu kadang-kadang orang tu nampak macam mungkin dia bercakap-cakap sendirian mm -hmm. sebenarnya. Dia uh, bertindak balas dengan suara yang orang lain tak dengar. Dia mm -hmm. saja dengar. Okay. Aa, jadi itu satu elemen. Dan satu lagi elemen bila di, di, disebut berkenaan dengan Uh, uh, kita panggil istilah yang kita panggil ni sebenarnya insight Insight yang mana dia tak rasa Jadi kimia tak ada insight ni Satu lagi kepercayaan Jadi mm -hmm. pertama ni halusinasi Keduanya kepercayaan uh, Ataupun term, term perubatan kita panggil delusion mm -hmm. Delusion ni adalah satu kepercayaan Yang orang ni betul-betul pegang Maknanya dia percaya ada... Uh, ada pesakit yang percaya dia rasa dia tak selamat walaupun bila tanya interview pada ahli keluarga dia tak siapa pun musuh. Mm -hmm. tetapi dia mempercayai bahawa uh, persekitarannya kurang selamat ataupun uh, dia rasa terancam jadi mm. ini dua fenomena utama bila disebut pasal seorang yang mengalami uh, gangguan uh, penyakit mental dan dia tidak dapat merasakan uh, ke, ke, apa tu rasa tak normal ke, terhadap situasi itu. Mm -hmm. uh, jadi kadang-kadang ada juga masalahnya uh, uh, dia kalau dia dapat merasakan benda ini betul uh, memang adalah satu bentuk penyakit ataupun ada satu perkara yang memang tidak benar langsung contohnya halusinasi tadi uh, itu kadang-kadang uh, boleh wujud juga tetapi Uh, biasanya kena orang ber, bila dia bercerita dengan orang luar lah Bila mm -hmm. bercerita dengan keluarga ke kawan ke ah, Nanti adalah feedback pada kawan dan keluarga kata, Eh mana ada kamu mana ada musuh mm -hmm. Kamu mm -hmm. tak ada siapa pun cakap kan ha, Jadi uh, dia boleh bagi feedback dari situ lah Jadi kadang-kadang mm. mereka ni Kalau ada seseorang dia berbual Mungkin boleh dikenal pasti Tapi kalau dia menyimpan memendam Ah itu yang bahaya macam-macam fenomena yang jika terkata dialah keadaan dia bertindak balas terhadap. ...kepercayaan dia walaupun tak betul sebenarnya Atau tak wujud doktor eh mm -mm. tak wujud hmm baik doktor saya beritahu juga kalau kita lihat ya ada orang mengaitkan bahawa gangguan mental ini adalah satu penyakit mistik jadi ini yang paling saya dapat dengar mm. pada waktu PKP ni paling ramai jadi bila yeah. bercakap sendiri ada benda berbisik dia mula mulalah ni mm. ada orang buat kita merasakan mm. ada benda yang dihantar jadi yeah. bagaimana doktor benda ni memang dia antara satu sama lain berkaitan kan jadi kita tak tahu hmm. nak pergi ke mana satu, channel tradisional <tuk> ataupun channel <tuk> yang betul-betul doktor. Sebenarnya itulah macam ni saya nak menekankan. Uh, kita ni memang ada kepercayaan di kalangan masyarakat kita lah bahawa buatan orang lah mm -mm. ataupun ini apa benda yang tak boleh diubati, macam tak ada harapan dah kalau ada keadaan macam ni. Jadi stigma tu amat tinggi. Jadi pesakit tak nak bercakap. Uh, masyarakat memandang negatif kan. Jadi ini sebenarnya cycle ataupun situasi yang menimbulkan implikasi lebih berat lagi. Jadi sebenarnya aa, fenomena macam saya bagi tahu tadi mengenai halus nasi dilusi ataupun gangguan tekanan aa, jiwa yang kuat sebab kadang-kadang kita melalui kesukaran dalam hidup dan sebagainya macam-macam boleh jadi. Jadi kita kena uh, buat langkah-langkah yang perlu. Kita kena dapat uh, rawatan. Kita kena bercakap dengan seseorang. Jadi, bila cakap dengan seseorang tu, macam saya kata tadi, bolehlah orang tu mengesani bahawa kita ada sesuatu. Contohnya, hmm. kalau tidak pun, kalau kita rasa sesuatu uh, tak begitu normal macam tadilah, um, eh, kenapa? Dengan suara, tapi hmm. tak ada orang pun, kan? Hmm. Jadi, uh, kita perlu dapat rawatan. Rawatannya memang ada. Rawatan konvensional. Hmm. Uh, jadi, saya tak naklah menyatakan jangan pergi untuk rawatan tradisional. Itu hak individu. Mm. Kalau orang Islam, saya kata jangan pergi yang kurafat. Cukuplah. Tetapi, rawatan hospital kena datang. Kena pergi juga. Sebab, ada ubatnya. Memang, uh, dari segi saya, saya cakap proses perawatan macam halus nasi delusi tadi. Um, dari segi saya, sebab sehari-hari saya jumpa nak kata susah sangat. Tak. Boleh dirawat. Boleh dikurangkan. Uh, bukan satu situasi yang... Kita kata tak ada rawatan ubat-ubatan ataupun dari sudut psikologinya hmm. ada ubatnya. Jadi um, saya menekankan uh, perlu dapat rawatan konvensional tet uh, tetapi juga itulah saya kata tadi um, kalau mungkin ahli keluarga kadang-kadang pengaruh keluarga, pengaruh orang lain, orang rakan-rakan kan jadi tak nak pergi ke hospital nanti takut nanti kena label dan macam-macam itu satu cabaran tadi cabaran yang saya kata apa stigma tadi kan Baik. tetapi kalau tak didapat dapat rawatan itu yang boleh mem memberi keadaan yang lebih serius sama ada kepada diri sendiri membahayakan diri sendiri um, boleh um, menamatkan riwayat sendiri juga uh -huh. dan juga kita dia uh, apa individu tu boleh membahayakan pada orang lain ha, jadi jangan dipandang ringan lah kalau ada perlakuan atau keadaan yang tidak begitu biasa contoh ataupun tak begitu normal cakap sendirian ke ataupun seseorang itu kata dia dengar suara-suara macam itu ataupun kepercayaannya yang bukan-bukan uh, tadi selain daripada cakap sendiri dan juga hmm. mendengar suara sekejap lagi saya nak tanyakan kepada doktor apakah lagi simptom-simptom awal yang boleh dikenal pasti oleh seseorang yang memiliki masalah mental ini dan apakah hmm. uh, bagaimana caranya kita nak membuang stigma di dalam kalangan masyarakat kita bahawa bertemu dengan psikiatri itu sesuatu yang patut dielakkan kerana ha, ni gila lah ni sebab jumpa psikiatri kan bagaimana kita mm -hmm. boleh memperbetulkan persepsi itu sekejap saja lagi terus bersama kami Bulletin FM info terkini dan muzik sepanjang zaman TV How Mental Health Day ya. Dan ini memang antara isu yang telah pun dibawakan Begitu juga dengan YBKJ apabila ditanya bagaimana Memegang satu jawatan yang begitu orang kata disebut-sebut uh, Jawapannya stres Memang betul dia pun kadang-kadang mengalami aa, sakit mental Ataupun ialah mental yang tak sihat Tapi dia tahu bagaimana cara untuk nak menguruskannya Dan Poin kita adalah cara nak menguruskanlah kalau kita biarkan takut lambat laung akan memberikan tekanan kepada hidup kita. Betul. Dan kita juga nak tengok kepada sikap diri kita sendiri. Kalau dahulu kita seorang yang mudah tertawa, kita seorang yang suka menghiburkan kawan-kawan atau mudah didekati. Tetapi sekarang kita cepat nak marah, kita cepat nak sentap mm -mm. dan suka menjauhkan diri daripada rakan-rakan. Apakah itu satu simptom yang menunjukkan kita mengalami depression ataupun tekanan mental ini? Dan kita masih lagi terus bersama dengan Profesor Madia Dr. Muhammad ...Musin Ahmad Zahari. Beliau adalah pakar perunding kanan psikiatri di Universiti Malaya. Doktor tadi saya nak tanyakan kepada doktor simptom-simptom yang perlu diteliti oleh setiap individu bagi memastikan bahawa dirinya betul-betul bebas daripada gejala mengalami masalah mental ini dan kalau dah ada bunga-bunga dia tu apa yang harus dia lakukan? Tadi kalau nak tanya berkenaan tadi dah senarai tadi macam dah cantiklah memang kalau perubahan sikap tu contohnya kita seorang yang Uh, senang bercakap dengan orang kita orangnya ramah tiba-tiba kita menjadi pendiam hmm. kita uh, apa mengasingkan diri kan menyendiri jadi ini kadang-kadang tanda-tanda juga jadi dia boleh salah satulah kita selalunya kita tak meriah sangat dengan orang kan tak ceria tak apalah macam mana kita bukan jenis yang suka bersosial tapi tiba-tiba hmm. kita bersosial mungkin juga ada juga simptom-simptom hmm. yang di situ jadi yang paling penting di sini perubahan Uh, tingkah laku kita tu uh, sama ada kita sendiri boleh rasa satu aku macam ni tapi sekarang aku dah jadi macam ni kan, mengasihkan diri ataupun uh, dah uh, very social punya orang dulu sebelum ni dia uh, introvert suka bersendirian contohnya. jadi perubahan tu paling penting dalam konteks ni, jadi itu satu, selain daripada itu tanda-tanda juga kita boleh lihat Uh, Simptom standard juga macam contohnya tidur. Tidur ni amat, amat uh, apa orang kata macam indeks kepada kesihatan mental. <coughs> uh, dia kalau contohnya bila dia rasa banyak gangguan dia jadi takut, dia jadi resah. Jadi tidur dia mungkin terganggu contohnya kan. <coughs> uh, dan dia juga kadang-kadang ada di kalanya, dia mengelak daripada ada pesakit. Macam contohnya dia tak nak gangguan. Uh, suara tadi dia tak cakap dengan orang tapi dia tidur dia kata tidur boleh hilangkan suara itu hmm. uh, jadi dia tidur lebih pula uh, jadi perubahan uh, tidur tadi boleh satu daripada tanda-tandanya selain daripada itulah kalau saya rasa ini secara ekstrimnya kalau kita kadang-kadang jadi macam uh, cepat jadi uh, baran, marah dan sebagainya ini berkemungkinan juga Tanda-tanda uh, ada sesuatu yang tak kena dalam diri kita. Jadi hmm. bila disebut pasal uh, uh, penyakit mental tadi uh, itu sebenarnya satu apa orang kata uh, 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 dia punya uh, garis ukur sebelum penyakit mental tu dia ada mungkin mengalami gangguan. Banyak orang ada gangguan mental mm -mm. contohnya stres yang banyak ha, macam cakap contoh oh. tadi katakan ah uh, mm -mm. yang YB menteri contohnya kan mm -mm. dia oh. uh, banyak perkara kena fikirkan mesti ada stres mana ada Betul. dalam keadaan tu jadi stres tu kadang satu motivasi juga uh, tapi kalau berlebihan tak boleh dikelolakan sehingga kita tak boleh menumpu perhatian dan membuat satu-satu aktiviti kita dengan macam sebelum kita boleh kerja, kita boleh berinteraksi tapi sekarang dah tak boleh. Itu mungkin uh, itu dah kena kena uh, buat uh, penilaian. Hmm. Uh, dan satu lagi tadi berkenaan dengan uh, jumpa doktor ni jumpa doktor pakar hmm. bukan ada maksud yang uh, negatif. Sebenarnya di situ bukan mesti jumpa-jumpa pun kita akan confirm dia ni ada Uh, penyakit, hmm. dia hanya pertama langkah untuk dapatkan penilaian Keduanya, uh, untuk dapat sokongan awal Sokongan hmm. awal ni penting sebab kita tak mahu dah teruk Dah sampai keadaan yang serius Baru kita nak dapat rawatan hmm. Jadi uh, peringkat awal ni uh, cabaran dan nak mendapat apa Kaedah rawatannya lebih mudah contohnya kan hmm. Kalau dah teruk, dah hilang kerja dah uh, ada masalah apa interpersonal dengan orang lain lagi susah. Betul. Jadi uh, jangan dinal datang awal kepada untuk dapat rawatan. Ha, dinal ni pun kadang-kadang macam seolah-olah tak ada insight tapi <tuh> sebenarnya bukannya tak ada insight tapi dia menafikan kehadiran penyakit itu. Ha, itu satu masalah juga di kalangan masyarakat kerana dia beranggapan bahawa ini tak ada apa, ini perkara kecil saja. Nanti, nanti akan hilanglah masalah ini contohnya. <coughs> tapi kalau dah berlarutan kita tak boleh dinar. kena dapatkan bantuan. <coughs> Baik Doktor, uh, secara ringkasnya bagaimana nak cari jalan keluar untuk mengalami uh, ataupun menghindari masalah ni Doktor? Sebab kita ni hanya cakap saja senang tapi orang hmm. yang mengalaminya tu nak keluar yeah. nampak senang tapi hmm. sukar untuk nak keluar daripada perkara ni. Senang je jumpa dengan orang kita boleh happy insyaAllah, jumpa betul, dengan orang betul. yang tersayang kita boleh betul. happy tapi masih lagi tak berjaya untuk keluar daripada kampung-kampung hmm. tersebut. Ha, jadi kalau uh, yang lebih penting sebenarnya kalau boleh kita elak kita elaklah ha. maksudnya elak daripada mendapatkan risiko contohnya ada gaya hidup sihat uh, ada apa buat exercise ha. uh, dan uh, kemudian kita selalu uh, berkongsi menjadi satu tabiat kita berkongsi kalau kita ada masalah dengan uh, orang yang boleh dipercayai orang yang tersayang kan hmm. jadi ini ini mengurangkan bebanan mental kita lah Dalam uh, apa Dari masa ke semasa Tetapi kalau uh, Bebanan tu uh, Tekanan tu terlalu kuat Kita rasanya kena dapat Bantuan cara khusus lah Macam kaunselor Ataupun uh, Mungkin talian bantuan pun boleh Yang banyak sekarang ni kan Semenjak ada covid ni Jadi uh, Kerana Apabila kita keluarkan tekanan Orang lain dapat uh, Apa Dapat berkongsi sama dan mengurangkan tekanan kita. Keduanya, jika mungkin keadaan yang kita lalui itu serius, dia mungkin boleh uh, menyarankan bantuan yang lebih khusus lagi untuk um, pergi ke hospital dan sebagainya. Uh, jadi, ini... Uh, langkah yang boleh diambil dan kalau takut jumpa psikiatri tu jumpalah doktor mana-mana atau kaunselor mana-mana pun boleh lah sebenarnya Baik. yang bertauliah yeah. itu dia Profesor Madia Dr. Muhammad Musin Ahmad Zahari pakar perunding kanan psikiatri Universiti Melayu bercakap tentang kesedaran kepada setiap individu untuk mengenal pasti dirinya bebas dari sebarang masalah mental dalam tinjau kami akan terus berikan peluang